ngapain nih be? Gas gas guys, ini mau bisi mana? Mau bisi, mau bisi. Yeah guys, guys, what I'm doing here, Ainaru. Nice demise, bro. Terlalu. Orang orang kami itu sama dalam toko malingnya di sini. Terlalu furak. Abi di sini tapi orang mata dalang, kalah. Dia mata dalang mana ini? Cafe. Kita lihat si sekolah rumah makin main kan, dia perlu atau lagi, sama itu yang mau sih apa ya? Mainnya loh satu tujuan main di, dia buat rumah. Ketahu main loh, saya dia kok mau cerah, barah itu urut ketahu dia loh buat rumah. Promo, promo apa sih? Saya bang lah. Bezering. Tapi mau beli main di buka mau, mau beli larut nggak Manuel Tim? Manuel Tim. Kolitan. Ini betul. Betulnya tanah. Atala ya. Ni nara mandok komal dulu ni kabo. Rai ni kabo. Rai nara komal dulu ni kabo. Rai nara nara komal itu. Yes. Rai bene. Bene itu. Bene fati ruh eh. Bene toh bai mana. Bene jadi rai. Oh mulu. Oh. Ni tu ne. Ya. Lang nua ne. Ya. Dia susun ni. Yes. Saya balik dia. Hanya sama bai. Metamali metador. Metamali metador. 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 Oh, ni umalisan tu mana darbo. Ni sabar. Darbo. Darbo. Umalisan apa? Darbo. Darfu. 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 Umalisan apa? Darfu. Andri. Umalisan. Umalisan tak. Makan sesuatu yang lain. Atau kau air makan. Ni darbo ni yang sabar apa pun. Darmai. Mana tu? Okay. Entah abu, harus kontribusi am saya tiap waktu istirahat sah. Harus toka kami beli dari dia abu kontes tu. Kamu darun beli mana dari dia abu? Abu narang manual pin. Manual subiu. Abu narang subiu. Subiu narang jentiu. Subiu. Narang ni macam. Kamu rakoleta nongsa perit sah abu. Ia terkalah, terbalik pasah kamsta. Am lakwi tarus. Antara razang musi selir ni mak tandek pasah dia. Talang, ni perlu dia dia nafati nafati cerai. Nenek talang, nenek nafati. Tambah nafati none. Temburan lala dia. Oh, okay. Temburan ni kalau kita saya dia, kita tunne. Okay.
tahun dia. Ne osen dah be. Asal kita ada sirap mai. Oh ne. Wah bo. To kor buat cerna. Asal orang mak kering. Aisyen ne. Lebar sirap mai. Azurai dah bo. Oh satu sen masih masih sirap baratu. Kalau ke. Tama buatnya ambil tu sedap. Antau ne. Abu monel kilimu. Monel kilimu mana mak? Ni mas sakar osen gitu. Osen ane sah luar apa dek ni? Ni entah kawan mana mak? Jere baru. Buat ni konoat tu tinggi bahagia. Abu ni hari ni, ya dah entuh mama tu service dah aku. Oh, antang abu monel pil mana mak? Ni mak asal hukum barai ni. Abu serai saran ni mak. Kira kira pasang. Okay. Dokumali is the best, guys. Kita lu main fighting ni kurang. Woo! Arisma, Arizek. B, beli yang kerek. Oh, jeraja tiga kerek. 10 kerek. 10 atau 5 sen. Kita lu. Nepe. Itu nak kurekan ni memang tinggi deh. Patin lori ke ba? Kalau lori tak rumah tak tahu. Ni asyik kalau saya kerfisi dah ba nak keluar aja. Semua nak keluar aja. Pesan udar. Kutro abis tua. Ni apa partai naruh dok kemarin. Ini sih helan ni saya sempat semua. Subscribe honey channel and so on how dia mona kareka ba how is worth to my fat ne ha fatu aka de malim pai de malim na ebe una subscribe ne niki lako lako kolo to lako le ama lako ama lako na ma tanto seru ga verna tambare tumi support la ia no support ami am lau to subscribe
komen karek main arwa, share karek main arwa, orang macam mana share, kami tu nerai ni. Tengah natureza, jadi turis tu, orang kali turis tu, kita promote. Zomeng, bele.